Mama ya, biar orang tengok urusan dia. Kalau orang kena belakang. Retis kena belakang. Kejayalah kita panggil retis pertama ni. Retis pertama lulus. Ibu nak ya ya. pakai Oh ya ke? Ya sensitif. Dia kena tak bawah. bawah. Oh, ni. Eh. Jauh sikit. Jauh sikit. Tapi dengar orang tak. Kalau <tuk> nak cakap mesti. dengar ni. dekat sinilah. Saya pergi terus. Tak ada tak ada dekat tu. Ha. <tuk> video dekat.

kalau tak lebih kuat dia video tu. Kena kali kena buat skrip kat depan je. Kena ada cue, cue. Kena ada cue, kena ada baru nak berlakon. First time pun ada depan. Dengar kat mana, kat mana? Nampak sikit, apa lah Dengar mana, mana? Kak Kila dulu kan? Pastu Kak Kin. Eh Kak Amy dulu. Imi dulu Kak Kilah. Ha. nak masuk. ada suara tak Suara dah. Tengok pembentang macam mute je. Tuh, kat sini. Dah. Okey. Okey. Dah. Okey, assalamualaikum and good morning. So how are you guys? Um Dah ada ke biwanya? Okay. Tu terus je. Okay, you can remind your friends, okay, to join us together, okay, because we are about to start the second session or the second slot of Bijak Kimia. So, as we know, today we are going to discuss on set six, okay. Um, so we have three more um experienced uh, lecturers to guide you on how, uh, to answer, PSPM one okay for sk015 so the first two questions are going to be conducted by madam harlina shakira Halina shakira binti haroon okay and then question three and four are going to be uh, guided by madam aimi Baiduri binti shamsuddin and uh, the last two questions are going to be conducted by uh, our madam nora shikin ismail or Chief Right, so uh, you can still uh, before we start, you can still uh, remind your friends so that they are not left behind. Okay, because this is we can say that this is the last session, the second and also the last session for bijak Kimia for this semester. So actually, it's um, rugi lah uh, kalau you tak tak join. Uh, rugi rugi. Okay, so um, Madam Halina, are you ready? Yes, okay. So don't don't forget as uh, like tomorrow we uh, like tomorrow, but like yesterday. <laughs> okay, we have the happy hour session, right? So the winner are going to uh, are able to redeem top up ah from our KU. Okay, so don't don't um apa ni don't leave uh, left the chance lah, the opportunity to win ten ringgit top up. for free right so uh so do uh, please make sure that you uh listen to the uh, listen to the panel and also uh, answer the question correctly and also the fastest one to answer it right so uh madam hadina already here right Is ready right now so madam hadina off you go Uh, okay Assalamualaikum and good morning So hopefully all of you already ready to start our second session today Okay I will be use Nama bukan multi language Bilingual lah Okay Alright so Hopefully all of you already ready So we'll start now Okay Alright so we will start with chapter 1 Miss Matter Okay So question 1 as you know this is the Highest mark okay among all the chapters. So you have to be careful about this chapter. All right. So we'll start with the first question here. Okay, so look at this question. It said that okay, a compound A so consists of element C, H, and O. So you have to stress on in your question, please underline your question. Okay, to make sure you can. Memorize what the question wants, okay, So it said that the complete combustion of four point six two gram of the compound a yields six point five five seven gram of carbon dioxide and four point zero two six gram of h two o. So the question here, determine empirical formula of compound a. Okay, so what we need to know here, okay, So we look here. Okay, so question empirical formula ni dia ada tiga benda yang dia boleh uh, soalan tanya. Sama ada dia akan bagi mass of an element. Okay, dia bagi siap-siap satu-satu. Ataupun dia akan bagi percentage by mass. Okay, ataupun dia akan bagi mass of compound. Okay, so kalau dia bagi mass of an element senang so ambil terus masuk dalam table kalau percentage by mass kita akan assume mass percentage tu adalah mass of an element tapi kalau dia bagi mass of compound macam soalan ni awak kena calculate satu demi satu mass dia okay so macam mana kita nak cari mass of carbon hydrogen and oxygen okay so kita ambil step yang paling senang je okay kalau laju komen laju eh So kita tengok mass of carbon. Okay, cara dia tengok. Okay, apa dia bagi mass of carbon dioxide tu? Sebab carbon ada dalam carbon dioxide. So kita ambil dia punya mass, 6.557 gram. Okay, divide by molar mass dia. Okay, tulis unit. 19 kali kita tahu unit apa kita nak pakai. Okey, darab dengan, okey, tengok dalam ni kita nak cari siapa? Carbon. So, tengok dalam carbon ada berapa mol carbon? Satu kan? So, ambil AR yang. So, AR carbon 12. Ada berapa dalam ni? Satu. So, darab dengan satu carbon. Okey, so kita akan dapat dia punya mass carbon sahaja. So, kat sini kalau awak darab. Okey, so kat sini adalah, kita dapat kat sini gram, gram per mol ini pun gram per mol, ok, sekutu satu so cancel yang ni, cancel yang ni so kita akan dapat unit dia gram je lah ok, so kita akan dapat mass dia 1.788 gram Okey. ambil at least 3 decimal places dan jangan bundarkan, Okey. tolong jangan bundarkan dia punya mass, Okey. so settle mass of carbon, sekarang kita nak cari mass of hydrogen pula Okay, so setiap kali nak kira, make sure awak tulis dia punya tajuk atau apa. Jangan main kira, masuk nilai lepas tu dapat jawapan tak tahu mess apa. Okay, so tulis dia nak apa. Okay, so hydrogen duduk dalam siapa? H2O. So 4.026 gram bahagi dengan, ini mula mess H2O, 18.0. Okay, darab dengan hydrogen kat sini, ARD dia adalah 1. Dalam ni ada berapa? ada uh, 2, dua. So satu darab dua gram per mol. Mol mass dia. So cancel, cancel. So kita akan dapat mass of hydrogen sahaja. So kos 0.447 gram. Okay. Eh? So make sure unit ada kat sini. Supaya senang nanti kita nak tengok apa yang kita dapat. Okay, untuk dapatkan mass of oxygen. Ha sebab dia kata kat sini complete combustion. Maksudnya oxygen tu dia termasuk daripada oxygen yang ada di surrounding. So macam mana nak dapat mass of oxygen sahaja? Awak tengok kat sini dia bagi mass of compound A. Ha so kita ambil mass of compound A itu, okey, dapatkan mass of oxygen. Ambil mass of compound A yang ada C, H dan juga O tu empat perpuluhan enam dua empat. Okey. Nah ini tolak dengan mass of hydrogen dan juga carbon. Tujuh, lapan, lapan plus dengan berapa tadi? Kosong puan empat, empat, tujuh gram. Ha, so kita akan dapat mass of oxygen. Dua perpuluhan, 3.89 gram. So ingat eh, mass of oxygen awak tak boleh kira daripada mass of compound carbon dioxide ataupun H2O. Walaupun dalam tu ada oksigen sebab oksigen bukan sahaja daripada compound A dia juga termasuk daripada surrounding produk kita tu. So sekarang kita dah dapat ketiga tiga mass of element. Okay untuk dapatkan empirical formula. Okay so kat mana markah dia? Ha, mari kita tengok markah dia. Okey, awak dapatkan setiap satu mes ni. Ha, satu markah. Satu. Ha, so kat sini dah ada tiga markah. So yang ini dia ada banyak method untuk dapatkan mes. So macam mana pun tak apa asalkan dapat jawapan tu. Okey. Alright, so kita tengok sekarang macam mana nak cari dia punya empirical formula Yang ini nak dapat jawapan yang tepat kena buat table Okay, so kita ada table of n elements So kita tulis asap dia ada carbon, hydrogen dan juga oxygen Okay, so mass ni, okay, mass ni mesti dalam minit gram ha, So letak dalam table tu, Krem. So kita tengok mass yang kita dapat tadi masukkan balik je dalam kita punya table ni. So kita ada 1.788. Yang ni tak dimakan sebab kita dah dapat di atas. So kita just nak masukkan balik je saja. Ha, kita nak cari mol. Nah yang ini kena hati-hati sebab ada orang yang confused. Kita bahagikan dengan AR dia. Ni mol dia 1.788. AR carbon 12. Okey, so kita akan dapat 0.149 Okey, kat sini saya nak tekankan, ambil jawapan ni, okey, ambil at least, at least eh, sekurang-kurangnya 3 decimal place dan jangan bundarkan. Okey, kata dah dapat kat sini jawapan kalkulator 0.1495. Oh, ah, kata, ah, ni 0.15 lah jadi tak boleh. So, jangan bundarkan. Okay. Alright. Yang kedua hidrogen pula. Ah, uh, yang ini bahagi satu AR eh. Bukan H2. So kita akan dapat 0.447. Okay. Next oksigen. Okay. Yang ini pun sama bahagi dengan 16. Okay. AR untuk Elemen tu, so kita akan dapat 0.149 okey lepas tu markah dia kat mana ha sini awak dapat semua ni betul baru dapat satu eh ha sebab dia senang sahaja yang ni alright next kita nak dapat simplest ratio okey simplest ratio awak cari bilangan mol yang paling sikit so kat sini kalau kita dapat tengok bilangan mol yang paling sikit adalah ni ha karbon. Okay, maksudnya semua bilangan mol akan bahagikan dengan bilangan mol karbon. Ah, oksigen pun sama, Small smallest small kat sini sama je bilangan mol dia. So nak dapat simplest ratio, ambil bilangan mol bahagi dengan bilangan mol paling sikit antara semua elemen yang ada. So kat sini, ini 0.149 nah, bahagilah. Okay. Ah ha, ini nak ingatkan bila awak bahagi 1.0 1.01. So 1. Tapi kalau awak dapat 1.3 jangan tulis 1.0. Okey dia mesti 1.3. Yang boleh bundarkan kat sini kalau dapat 1.99, 0.99 boleh. Tapi kalau 0.5 ah ha, tak boleh jadi 1. Okey. Right. And ni 0. 4 Empat tujuh Okay Yang ni kalau kita bahagi Kalau bahagi Kita akan dapat tiga pun Kosong Okay Haa ah, setelah balik lah Terhilang pula Okay Haa ni kosong pada satu empat sembilan Okay, ah, nampak tak sekarang ni kebetulan kita dapat semuanya nombor bulat. So empirical formula kita tengok yang ni je. Nih ni terdapat. Okay, dan so tulis balik empirical formula ni. C ada satu satu lah, then H ada tiga, and then O. So ini adalah empirical formula. So apa yang nak ditekankan untuk calculate empirical formula, make sure awak tahu kira bilangan mol. Dekat table ni bahagikan dengan AR. Okay, AR untuk setiap elemen. Jangan confuse dengan O2 ke H2 ke. Okay, alright. So settle untuk empirical formula. Okay, yang ni saya bagi contoh based on mass of compound. Okay, soalan yang kedua dua. Okay. So dia adalah berkaitan dengan equation. Okay, ingat dalam chapter one, untuk equation kita ada dua jenis balance equation. Satu inspection method, satu lagi ion electron method. Okay. Yang ini kalau tengok soalan ni dia kata apa? Okay, so the reaction between acetic acid. Okay, okay, jangan risau kebanyakan soalan dia bagi dia punya formula Le, untuk chapter 1. Okay, and barium hydroxide produce a salt. Okay, soalan kata, determine the maximum mass of salts obtained if 17.13 gram of barium hydroxide use. Okay, bila soalan melibatkan reaction, okay, apa yang kita kena buat? Okay, so kita kena tulis equation. So macam mana nak tulis equation? Okay, so kat sini acid Okay, chapter ni nak tulis fasa boleh, tak nak tulis fasa pun boleh. Okay, so tambah dengan siapa? Barium hydroxide. Okay, so alright. Uh, so arrow dia forward sahaja ya. Eh. So kita akan dapat, ah uh, yang ini kena check betul-betul dia punya salts Okay, so kat sini kita nampak BA ni 2 plus sebab kat sini ada 2, ada 2. Okay, so apa yang kita akan dapat kat sini, asid dia akan donate proton C3CO. Okay, eh. c 3 COO yang ini kena bracket 2. Sebab apa kat sini adalah BA2+. Kat sini adalah CH3COO-. Ah, ha, dua ni darab silang. Okay, so BA plus dengan siapa? So plus dengan H2O. Right, so untuk balancekan equation, kat sini kita nampak CH3COO ni ada dua. So sini satu. So dekat sini kena letak dua. Okay, bila kita letak dua kat situ, so kita nampak kat sini hydrogen pula in balance. Okay, so hydrogen kat sini, sebelah sini ada berapa hydrogen? Ni dua, empat, Tambah dengan enam. So kat sini ada dua enam. Okay ni ada tiga ah, ni. So kat sini kena letak berapa? Dua H2O. Haa cuba check betul tak dia punya hidrogen. So kat sini ada empat. Tambah sini ada enam. Empat tambah enam sepuluh. Sepuluh. Kat sini ada berapa? Ni enam tambah dua lapan kasihnya dia dua sepuluh. Okay so equation kita dah balance. So ingat yang ini kita hanya balance guna kaedah apa? Inspection method sahaja. Okay so bila kita dah dapat yang ni so kita tengok apa maklumat yang kita ada. Okay so daripada soalan dia bagi kat kita mass of siapa? Ha, mass of barium hydroxide. Okay tulis kat sini. 17.13 gram. Okey, soalan tanya apa? Soalan suruh cari mass of salts. Ha, ini salts kita ni. Okey, bila kita tengok kat sini, kita nampak, okey, bila melibatkan mass, mass tak boleh buat perkara dengan mass. So, apa kena buat? Awak kena cari bilangan mol. Kalau tak ada idea pun chapter 1 ni, cari je bilangan mol. Okey, bila CH3COH ni tak diberikan, maksudnya dia adalah excess. Yang diberi tu adalah limiting reactant. Okey, so apa yang perlu buat? First sekali cari bilangan mol barium hydroxide. Okey, bila nak cari bilangan mol, tulis awak cari bilangan mol siapa. Jangan tulis n semata-mata. Okey, tulis kita cari bilangan mol. Siapa so kat sini saya cari bilangan mol barium hidroksida. Disebabkan formula tak diberi. Ingat calculation mesti start dengan formula. So mass divide by molar mass Okay, gram per mol. Sebab student dia tak suka letak uh, formula bagai ni. Awak suka masuk nilai, lepas tu dapat jawapan. Dah sikit tak tahu tulis apa sebenarnya. Okay, so kita tengok kat sini. Mass dia. 17.13 gram. Ha, ganti nilai pun letak dia punya unit. Okay. Mes, ha, Saya assume semua dah terak uh, molamase. Ha, saya kira saya siap. Okay. Ini adalah molamase untuk barium hydroxide. Okay. So, nampak kat sini. Saya tulis ganti nilai sekali. So, kita boleh cancel kat sini. Gram-gram. So, kita akan dapat unit last sekali adalah mol. Betul tak? Kita cari mol. So unit last pun kita akan dapat mol. So 0.1 mol. Okay. So daripada sini awak nak cari mass untuk salt. Awak kena tahu dulu dia punya N berapa. So nak tahu N dia kena buat per kadaran. Okay. Nanti kita tengok ya. Okay. From equation. Okay. Okay, so kat sini kita nampak 1 mole of barium hydroxide proportional. Okay, yang ini saya nak tekankan sekali. Jangan guna simbol sama dengan. Okay, ini adalah berkadaran. So, simbol dia adalah proportional. Triple dash. Okay, so berkadaran dengan berapa mole? Nak cari siapa? Salt. So, berkadaran dengan 1 mole garam Ha, okay burial apa ni ah ha, okay so uh, ha, tinggal kita okay, eh okay berkadaran dengan satu mol Okay, kita ada berapa mol tadi? 0.1 mol barium hydroxide. So maksudnya yang ni tak payah tekan calculator Kalau yang senang Buang masa Kalau tekan calculator silap-silap Salah tekan So terus je Okay Alright So kita dah dapat bilangan mol Garam kat sini Okay right. Bila dapat bilangan mol Baru boleh cari Mass dia So Mass dia sama dengan apa Okay Mass of Okay, CH3COO2 Ba Okay, dia adalah N darab dengan dia punya molar mass uh, Okay, so, uh, molar mass mola mes dah situ kat sini Okay, so sama dengan uh, Saya dah tak ada ruang Saya terus dia sama dengan eh Okay, so 0.1 mol Okay, molar mass untuk Barium acetate Okay, adalah 255.3 gram per mol Nampak tak? Setiap kali saya ganti nilai Saya letak dia punya unit So kat sini kita nampak kita boleh cancel mol Mol So kita boleh dapat dia punya mass So mass dia saya bawa naik atas Kat sini So mass Sama dengan Berapa dapat? So 25.3 tiga, gram. Okey, ini final answer. So final answer kita boleh bundar lah. Okey, so kat sini kita tengok kat mana dia bagi markah. Okey. Alright, so markah yang pertama adalah pada equation ni. Sebab kalau equation salah, confirm semua calculation kat bawah adalah salah tapi method still dapat final answer jelah yang tak dapat okey so markah kedua dia dapat kat sini bilangan mol. Sebab tu saya kata kalau tak reti apa-apa pun cari je bilangan mol. At least dapat satu. Okey. Lepas tu markah ketiga dekat mana? So ketiga adalah pada perkadaran di sini. Okey. Ni ada banyak method. Saya lebih suka guna perkadaran sebab dia nampak lebih jelas. Okey. Last kali markah kita adalah pada mass of salts yang kita cari. Okey. So clear eh? macam mana kita nak dapatkan mass of barium hydroxide. So kalau diberi tindak balas wajib well, buat equation dulu. The equation awak mesti balance. Okay. Clear? Eh? Ya. Yeah. Kalau laju komen laju saya jalan je. Okay. Kita proceed next question. Okay. Ah, okay. Soalan 1B. Urea is used as fertilizer. So, Urea. Yang penting kita tengok dia punya formula. Okay. It is prepared by reacting ammonia and carbon dioxide. Okay. Equation dia dah bagi. Bila dia bagi equation kita check equation dia bagi tu balance ke tidak. Okay. Basically kalau awak tengok kat dia punya depan formula tu ada stoichiometry selalunya equation tu dah balance. Tapi just check ya. Kalau saya tengok kat sini equation dia dah balance. Okay. So dia kata in a process. Okay, underline dengan dia apa? 67.2 gram of ammonia is allowed to react with 1142 gram of carbon dioxide. Okay, determine the limiting reagent. Ha, uh, ini adalah soalan yang sangat-sangat glamour lah untuk chapter 1. Limiting reagent. Okay, so cara nak cari limiting reagent. So lagi sekali kena cari bilangan mol kedua-dua reactant. Okey, kalau soalan suruh cari limiting reagent, mesti awak kena cari bilangan mol dua-dua reactant. Tak akan ada satu sahaja. Macam soalan satu yang sebelum ni tadi, dia suruh cari produk. Dia bagi satu je uh, mass of reactant. Maksudnya yang itu yang diberi itu adalah limiting, tak payah cari. Tapi kalau yang ini, dia bagi dua-dua sekali. So apa nak buat? Okay, step pertama untuk cari limiting reactant kita kena cari bilangan mol. Okay, kat sini kita cari first kali. Ah ha, Lagi satu, saya terlupa nak pesan. Bila soalan structure macam ni, awak kena jawab ikut dia punya sequence. Okay, kalau soalan tu nombor satu, satu jangan main je. Okay, kalau isi tak apa. Kalau soalan ni, dia kena follow dia punya nombor tu. Kalau satu tulis satu. Sebab jawapan nombor satu tak akan dikira untuk nombor dua. Okey, tulis nombor dia. So, first kita cari bilangan mol amonia. Okey, tengok. Saya tulis. Saya nak cari bilangan mol amonia, saya tulis N amonia. Jangan letak N sahaja. Ataupun terus tiba-tiba ganti nilai. Ah, ha, tak boleh. So, sebab formula tak ada, so kena tulis formula dulu. Okey, mass gram divide by molar mass. Gram per mol. Ha, okay. Alright, so kita tengok mass of ammonia 637.2 gram. Okay, molar mass ammonia 17.0. Okay, lagi satu, molar mass ni awak jangan main ingat hafal. Awak kena tengok dekat appendix yang dia bagi. Okay, appendix bagi tu guna yang itu. Alright, so kita akan dapat dia punya uh, mole dia adalah 27.48 mol. Okay, jangan bundarkan lagi sekali ya. Jangan bundarkan. Next kita akan cari bilangan mol untuk CO2. Ha, yang ni tak perlu letak formula dah sebab formula kita dah tulis kat atas. Okay, CO2 dia bagi 1142 gram. Okay, so CO2 mol amas dia 44 gram per mol. So kita akan dapat bilangan mol dia. Okay. Ni awak semua dah ada jawapan kan sebab so soalan dah dapat awal kan. Ha, so just check balik tengok mana yang salah. Okay. So bilangan mol ni kita tulis. Ini adalah bilangan mol available. Yang kita ada. Ha, Ha, tulis. Hitam belakang. Okay, ini adalah bilangan mol available. Okay, so kita nak cari limiting reactant. So, macam mana nak cari limiting reactant? Cara dia kita akan compare mol reactant dengan reactant. Okay, so contohnya kat sini. Awak boleh ambil, awak boleh start dengan ammonia ataupun CO2. Mana-mana pun boleh. Kalau saya, saya tengok je yang kat depan tu. Okay, first kita ambil berdasarkan equation. From equation, ah ha, tu dekat sini. Okay. Right. So, 2 mol of ammonia proportional to 1 mol of CO2. Okay. Ah, ini sekejap eh, yeah. ni correction ah, uh, 37 Kita tinggal satu mata Ok, so kita nampak kat sini Bilangan mol ammonia adalah 37.48 Mol ammonia Ha, okay. So macam mana kita dapat ni? So awak just darab silang. Okay. Perlu tak saya tunjuk ke semua orang dah pandai? Okay. So awak just darab silang ke sini, darab ke sini, bahagi. So kita akan dapat jawapan kat sini adalah 18.74 mol CO2. Okay. Dekat sini awak tulis ini adalah CO2 yang required. Okay, so CO2 ni sekarang Okay, saya tak padam something Okay, sekejap eh Okay, sekejap saya tarik balik je Okey ha, yang ini adalah Required Okey kita nak comparekan dengan Available kat atas ni Okey so daripada sini disebabkan kita Cari bilangan mol CO2 So kat sini kita akan compare dengan bilangan mol CO2 yang available. So kita compare dua ni, awak tengok bilangan mol CO2 yang kita nak okay, lebih sikit daripada yang kita ada. So kita tulis kat sini NCO2 available ataupun NCO2 um, okay, saya letak required lah. Okay, NCO2 required yang kita kira tu Okay. So nilai dia lebih kecil daripada NCO2 available. Okay. Maksudnya CO2 ni dia adalah at excess. Hmm, uh, so dia adalah excess reactant. Sebab yang ada yang kita nak guna tu sikit je compare dengan yang kita ada. So bila yang ini kita tahu dia excess automatic kat sini okay limiting reactant kita adalah reaktan yang lagi satu. So limiting reaktan kita adalah amonia. Okay, boleh? Eh? Ini cara nak cari limiting reaktan. So first cari bilangan mol available. Lepas tu kita compare mol reaktan dua-dua sekali. Okay, and then kita tengok yang kita compare tu, masa yang kita cari tu yang tadi ni, okay, So, compare dengan available. Okay, yang ini pun ada banyak kaedah. Okay, so yang ini salah satu kaedah untuk kita dapatkan limiting return. Sekarang kita tengok markah untuk cari limiting return dekat mana. Okay, first sekali markah dia apabila awak cari bilangan mol setiap satu ni. Okay, so kita, kat situ kita dah dapat dua. Awak buat perkadaran, awak akan dapat satu. Okey, lepas tu awak compare dan tentukan limiting reactant, awak akan dapat lagi satu markah kat sini. Okey, so basically kalau cari limiting reactant, markah dia adalah M4. Semua berkait dengan bilangan mol. Okey. So boleh faham eh nak cari bilangan mol Okay first kali pastikan awak tahu awak kira bilangan mol tu untuk siapa Adakah available ataupun yang kita guna So bilangan mol yang dia bagi asal tu itu adalah available mol Nak cari limiting reactant kita compare reactant dengan reactant Okay tak kisah awak letak yang mana di depan yang mana di belakang Tetap akan dapat jawapan yang sama Macam ini saya guna ammonia Okay so Okay, so 2 mol amonia berkadar dengan 1 mol CO2. So kita tengok CO2 yang kita dapat kat sini adalah yang required compare dengan yang available. Okay, so kita dah dapat limiting reactant. Okay, basically calculation yang seterusnya semuanya adalah berkait dengan limiting reactant. Okay, contoh yang seterusnya kita nak cari mass of urea form. Okey. So kita tengok soalan seterusnya kita nak cari apa? Mass of urea form. Okey, nak cari mass of urea kat sini. Okey. So dia mesti berdasarkan siapa? Limiting reactant. So kita akan buat perkadaran dua ni lah. Okey. So kita tengok eh macam mana kita nak buat. Okey. Alright. So ingat eh yang ini kena berdasarkan siapa? limiting reactant. itu adalah limiting reactant. Okey, daripada equation kita nampak ke okay, 2 mol of ammonia okey berkadaran dengan ke okay, 1 mol urea. Okey. Sorry, CO. Right, so kita ada bilangan mol ammonia tadi Yang limiting reactant tadi Ambil yang available Okay, so available kita adalah 37.48 mol ammonia Okay, ambil yang available ada So, uh, berapa bilangan mol yang kita dapat So, kalau kita klik kat sini Kita akan dapat 18.74 mol urea Okay boleh soalan mass okey kita dapat mol okey so dekat sini saya dah assume semua orang pandai dapat jawapan kat sini eh guna darab silang okey ataupun perlu saya tunjuk ke ha, kalau tun kalau nak suruh tunjuk komen eh nanti saya punya assistant assistant akan cakap kena tunjuk Okay, yang ni dia bercakap, okay, so saya teruskan je. Alright, so kita nak cari mass. Ah, So, mass of urea. Ah, Ini, ini adalah benda yang student tak suka tulis. Okay, awak punya jawapan, tak ada mass, tak ada apa, tiba-tiba terus sama dengan. So, kita tulis, kita nak cari mass of urea. So, sekali lagi sebab kat sini tak apply formula lagi. So, N darab dengan mula mass. Okay, so N kita adalah 18.74 mol molar mass urea 60 gram per mol ha cancer mol mol okey so nampak tak last sekali OG oh, G saya tu ha, nampak tak so kita dapat gram so jawapan dia adalah 1124.4 gram okey kita nak tengok dekat mana markah dia bagi Okey so markah yang pertama dia bagi ni dekat awak buat perkadaran dekat sini satu. Okey lepas tu satu lagi final answer dan final answer ni mesti ada unit. Kalau tiba-tiba awak je tulis angka ni a ah, sayanglah hilang satu markah. So ingat ini physical chemistry. Physical chemistry unit is compulsory. Kalau dalam exam dia kata insist, kalau tak ada kesian dia kata a ah, tak ada kesian-kesian. So wajib tulis unit. Okay. Sebab tu dekat sini pun saya tulis unit. Sebab apa? Senang awak nak dapat dia punya final unit. Okay. So kita settle based on limiting reactant. Ingat limiting reactant kena compare reactant dengan reactant. Okay. Uh, panjang ni soalan nombor satu ni. Kita teruskan lagi. Okay. Ni soalan seterusnya. Soalan panjang. Bila soalan panjang, Tolong highlightkan apa yang perlu. Okay, so kita tengok dekat sini. Dia bagi apa? Amounts of 27.28 gram of hydrated sodium carbonate crystal. Oh, ini formula dia. Was dissolved in water and made up to 1,000 ml. Okay, 25 ml of this solution was neutralized by 48.8 8 mil of 0.1 molar hydrochloric acid. Okay, so soalan pertama, write an equation for the reaction between sodium carbonate and hydrochloric acid. Ha, so itu soalan yang pertama. So kita tulis dulu dia punya equation. Okay, so dia kata siapa? Sodium carbonate. Ha, so apa formula sodium carbonate? So formula sodium carbonate, na 2 co 3 Three. Jangan ambil XH2O tu sekali sebab soalan kata bukan hydrated Soalan kata apa dia? Sodium carbonate sahaja So kita ambil sodium carbonate Plus dengan siapa? Hydrochloric acid uh, Dia tak bagi pun formula hydrochloric acid Dengan harapan semua awak dah pandai tulis formula okay. Bila melibatkan carbonate okay, Ini adalah neutralization So kena ingat bila melibatkan carbonate Dia akan hasilkan CO So Na kat sini macam biasa macam NOH juga. So kita dapat Na Cl. Okay. Plus dengan CO2. Ah, okay. Tak boleh fikir apa-apa. Ada carbonate letak je produk dia mesti ada CO2. Dan lagi satu mesti ada H2. So kesimpulannya bila reaction melibatkan carbonate, produk dia sama macam neutralization yang lain. Ada salts, ada water. Tambah lagi satu carbon dioxide. Okay. Boleh? Right. So kalau kita tengok equation ni, tak balance. So nak balance, kena guna kaedah apa? Kalau tengok ni tak ada ion bagai, so maksudnya kita akan guna inspection method. So macam mana nak buat ni? So kita tengok sini. NA ada dua. So maksudnya kat sini pun ada dulu. Uh, ya. Ingat eh. Balance kena balance metal dulu. Okay. Lepas tu non-metal selain daripada oksigen dengan hidrogen. So kat sini bila letak dua kat sini Cl dah jadi imbalance. So kat sini kena letak dua HCl. Hey Okay, so bila kita tengok sekarang, okay, carbon sebelah kiri ada satu, sebelah kanan pun ada satu, settle. Okay, selain daripada oksigen dengan hidrogen dah balance. Okay, kita balance antara hidrogen dengan oksigen, balance hidrogen dulu. Okay, sebelah kiri ada dua hidrogen, sebelah kanan pun ada dua hidrogen. Okay, last kali kita balance oksigen. So, oksigen sebelah kiri ada tiga, sebelah kanan pun ada tiga. So ini equation yang dah balance. So kita dapat ini uh, satu markah kita dapat kat situ. Okay. Nah, eh? Sekarang kita nak tengok soalan yang kedua. Okay. Apa soalan yang kedua nak? Dia kata find the molar concentration of sodium carbonate neutralized by the hydrochloric acid and find the value of x. So ada dua soalan kat situ. So kita buat satu-satu. First kita cari molar concentration. Okay nak cari molar concentration awak kena masukkan maklumat dalam equation ni. Okay so kat sini awak kena tengok dulu apa yang berlaku. Okay so kalau kita tengok daripada soalan tadi dia kata okay saya lukis sikit eh. Okay dia prepare kat sini adalah seribu mil. Haa tu. Siapa seribu mil ni? sodium carbonate crystal hydrated sodium carbonate crystal yeah it's tulis ni na 2 co3 x h2o okay daripada sini dia kata apa dia ambil 25 ml keluar okay so dia keluarkan masuk dalam apa dalam conical flask sebab kita tahu volume so maksudnya dia akan masuk dalam conical flask yang ni siapa na 2 CO3. So volume dia berapa? 25 ml. Okey. Dia titrate dengan siapa? Ha, yang titrate dengan siapa ni? Ini adalah duduk dalam lah titrate dengan hydrochloric acid. So volume dia adalah 48.8 ml. Concentration dia adalah 0.1 Molar Okay, so sekarang ni kita dah nampak reaktor yang terlibat. Okay, so kita nak cari bila melibatkan neutralization, paling senang guna formula. Okay, paling senang kita guna formula. So macam mana nak guna formula? Ah, ha, Guna formula ni sahaja. So kita nak cari siapa? Concentration sodium carbonate ni berapa? Ah, ha, So kita guna formula. Sebab saya nak cari base, saya akan letak base kat atas. MB VB equals to MA VA sama dengan B over A. Uh, jangan confuse pula. Boleh je awak tukar tempat. Okay. So yang mana kita nak cari ke atas supaya nanti nak ubah-ubah tu tak susah. So tengok base kita concentration tak tahu. MB. VB 25. Okey, bahagi dengan MA kita adalah 0.1 Volume dia 48.8 Okey, base kita 1, acid kita 2 Ini adalah stoichiometry Dekat depan ni ya So, kita akan dapat MB Sama dengan 0.0976 Sebab dia cari concentration So, unit dia mula Okay. Boleh eh? Alright. So, kita dah nampak kat sini. Ni eh. Kalau melibatkan asid base, nak cari concentration ke mol, paling senang guna formula. Okay. Buat perkedaran semua tu, semua boleh. Yang penting dapat nilai ni lah. Okay. Dan final answer ni, wajib ada unit. Uh, ha, unit kat sini. Okay. Sekarang ni, Tas kita yang seterusnya kita nak cari nilai x. Okey, so kita nak cari nilai x ni. Ha uh, x ni duduk mana ni? Dekat sini. Formula sodium carbonate ni, hydrated sodium carbonate. Nak cari berapa nilai x. Okey, apa yang kita ada tentang x? Kita ada mass, kita ada volume. Okey. So kalau mass dengan volume, okey. So selalunya dia kita boleh cari cosen tension. Ada mass, ada volume, boleh cari cosen tension. So kita boleh cari cosen tension Na2 CO3 X H2O. Okay. Tapi kalau kita tengok pasal soalan ni, concentration kita dah cari dah kat sini. Ha, so kita dah dapat concentration ni 0.0976 mula. Okay. Soalan nak apa? Soalan nak X. Ha, X ni kita nak cari. Okay. So dia nak cari concentration sebab ada mass mesti kaitkan dengan mol. Maksudnya kat sini bila ada X kat situ awak kena cari mola mass. Okay so kita kena cari mola mass untuk hydrated sodium carbonate. Okay. Awak ada apa? Awak ada mass dia. Okay, boleh nampak atas ya? Eh? Space saya semakin sikit. Okay, so awak ada mass, lepas tu awak ada apa? Volume dia. So saya ambil teruslah satu liter. Sebab dia berkait dengan concentration. So ada volume, ada concentration, ada mass. Ha. Apa yang kita boleh buat kat sini? So yang ini ada mass, kemola okay, mass. Sepatutnya kita boleh cari bilangan mol. Tapi macam mana nak cari bilangan mol? Okey, nampak ada volume, ada concentration so concentration formula kita adalah mol bahagi dengan volume of solution so concentration kita sama dengan berapa 0. ah pula mol per liter sama dengan n bahagi dengan 1 liter Okay. so cancel cancel N kita sama dengan 0.0976 mol. Okey, apa kaitannya dengan mass ni nak cari X? Ha. N sama dengan mass bahagi dengan mola mass. Macam mana saya nak buat kalau tak cukup? kita ke sini pula. Pandai-pandai ha, lah buat tengok eh. Okay, so dekat sini mol dah dapat 0.0976 mol. Mass dia sama dengan 27.82 gram. Bahagi dengan ha, kita kira molar mass untuk sodium carbonate hydrated ni. Okey, so bila awak kira, awak akan dapat Na2CO3 dulu eh. Ini adalah 106. Kat sini nampak tak ada simbol titik. Ni ha titik kat sini. Titik tu maksudnya tam, tambah. H2O 18. Maksudnya kat sini kita tak tahu nilai X. So 18 X. Okay. Bila kat situ ada nilai X. Nampak tak? So awak solvekan problems. Okay. Rearrange balik. Last kali X tu kita akan dapat 10. Okay, yang ini saya pendekkan sikit sebab saya tak ada ruang. Awak just apa? Rearrange balik sahaja. Okay, jadikan X tu sebagai pemboleh ubah. So, kita akan dapat nilai X adalah sama dengan 10. Okay, boleh? Right, yang, yang pentingnya kita faham maklumat bagi tu kita nak guna untuk apa? Ataupun saja-saja dia bagi sebagai distractor. Okay, kebanyakan maklumat yang bagi selalunya adalah kena guna dalam soalan. Okey, boleh faham? Okey. So kalau kita tengok soalan nombor satu ni, dia akan bermain dengan soalan yang melibatkan equation. So kena tahu buat equation dan equation kita mesti balance. Okey, yang mana perlu guna formula? Guna formula. Okey, so kita settle untuk chapter 1. Okey. Okay, so uh, ni last dah. Cik Tuan yang habis, habi dah. Ada ni. Okay, so soalan seterusnya dia bagi apa? Dia gantikan hydrochloric acid dengan sulfuric acid. So, dia tanya sulfuric acid yang kita perlukan untuk buat reaction ni. Ah, uh, Lagi sekali kita akan buat equation. Okay, Na2CO3 plus dengan HCl tadi kita gantikan dengan H2SO4. So, kita akan dapat Na2SO4 plus H2O Okay. Plus dengan CO2. Okay. So, ambil dia siap kat sini concentration dia. Kita dah kira tadi 0.0976. Volume dia 25 mil. Okay. Yang ini concentration dia bagi 0.05. Dia tanya berapa volume sulfuric acid ni. Ha, so, samalah guna. Ha, ini acid nak cari. So, MA atas. Okay. ah ha, sebelum tu tengok equation saya tu balance tak? Ha, so kalau tengok kat dia dah balance. So ganti nilai je. MA kita 0.05 darab dengan V 0.0976. Okay. Alright, so kita akan dapat MA sama dengan 48.80 mili liter. Okay, boleh? Ah ha, ini apply konsep formula je lah. Okay, so senang kalau ada formula acid base, okay, awak guna sahaja formula MAVA tu. Okay, senang dapat jawapan. Alright, ha, sempat tengok tak? Okay, siapa yang selaju nanti boleh play balik dah dekat YouTube eh. Okay, right. So kita tengok chapter 2 atomic structure. Ah ha, chapter ni markah dia sikit-sikit. Okay, so saya terus kepada soalan yang kedua. So, dia kata a hydrogen atom requires minimum energy. Minimum energy kat sini refer adalah delta E. 2.18 eksponen negatif 18, -18 Joule. Okay, maksudnya ini adalah to remove an electron. Okay, bila dia kata to remove an electron, ini sebenarnya adalah IE ionization energy. Okay. Alright. Determine whether a blue violet light. Okay. So dia bagi a blue violet light with a wavelength of 434 nanometer can affect this process. So dia kata adakah okay, cahaya blue violet ni dengan panjang gelombang 434 boleh mengalami proses pengayunan. Okay so yang ini kita dia bagi delta I e, maksudnya kita pun kena cari delta I, e. Nak tengok cukup tak energy. Okay, kalau tak cukup, tak boleh ionize Kalau lebih, boleh ionize Itu je konsep dia. Okay, sebab dia tanya, can, sorry, can affect this process. Maksudnya boleh tak mengalami ionization. So dia bagi kat kita apa dia? Wavelength. 434.0 nanometer. So, kita nak cari delta E. Sebab apa nak cari delta E? Sebab kita nak compare. Okay. Dengan, uh, ha, dah tunjulah bahasa Melayu. Compare with. Alright. So, kita nak compare with IE. IE kita berapa? 2.18 darat 10 kuasa negatif 18 Joule. Okay, so kalau ada wavelength, macam mana nak cari delta E? So yang ini awak kena ingat semua formula yang terlibat. So kalau ada delta E, nak cari wavelength, formula dia adalah H C over lambda. Okay, itu formula dia. So, kita nak cari delta A. Dia punya H adalah, ha, H ni Planck constant. Tak payah hafal. Tengok dekat appendix given. 6.63 exponent negatif 34 joule second unit dia. Okay, speed of light 3.00 exponent 8 mula per second. Okay, kita kita punya wavelength. Ha, kat sini nampak unit dia nanometer. Okey. Yang lain kat sini unit dia adalah mi meter. Maksudnya nanometer tu kena tukar kepada meter. So 434 nak tukar kepada meter so darab dengan 10 kuasa negatif 9 meter. Ingat daripada nanometer nak tukar kepada meter so darab 10 kuasa negatif 9. So kita tengok betul tak apa yang kita buat. So kat sini meter, meter cancel, second, second cancel. So kita dapat unit last sekali joule. Okay so berapa joule kita dapat? 4.58 darab 10 kuasa negatif belas Uh, ini je tenaga yang blue violet light ada. Okey. So bolehkah dengan tenaga banyak ni dia dapat mengalami ionization. Ni yang saya kata compare. So kita nampak kat sini delta E untuk blue violet ni adalah negatif 19. Okey, yang ini adalah negatif 18. Maksudnya negatif 19 ni lebih ke kecil daripada 2.18 darat 10 kuasa negatif 18 Joule. Bila dia lebih sikit, maksudnya apa dia? Ha, maksudnya tenaga ni, so dia tak boleh, so cannot be used to ionize hydrogen. At, because apa dia? Uh, ha, so because not Enough energy Okay, alright So, nampak eh So, kita ada tenaga sikit Tak cukup Sebab IE adalah Minimum Energy Required Okay IE ni kat sini adalah apa? Minimum Energy Required ha, To remove electron Sekarang ni kita ada ni kurang daripada yang minimum that's why dia kata energy kita dia cannot be used to analyze because apa not enough energy so kat mana markah yang dia bagi dekat kita so markah yang pertama dia akan bagi dekat kita bila kita kira delta e untuk blue violet sini satu lepas tu kita bagi reason boleh ke tak boleh so dekat sini dua-dua ni ha lagi satu markah dua markah saja tak sini. Okey, boleh faham eh? So kalau kata efek dia boleh, tak boleh. Maksudnya dia tak ada efek lah pada blue violet. Okey. Right, soalan 2B. Okey, so dia kata apa? The excited electron of a group of irradiated hydrogen atoms are randomly scattered to n equals to 1, 2, 3 and 4. Okay, so I'll suruh draw energy level diagram to show all possible line. So, kata show all possible line. Okay, right. So, when all this electron, huh, all this electron drop to lower level. Okay, then identify the line which has the shortest Mere blank. Okay. So apa yang kita nak stress kat sini, saya dah sketch dia punya um, draw lah. Okay. Untuk macam mana kita nak draw energy level diagram. Okay. First sekali, kita tak ada pasti X, pasti Y sebenarnya untuk energy level diagram. So tapi kita tengok sini, kita ada level of energy. Okay. So mesti ada level of energy dekat sini. Okay. Alright. Manakala yang di sebelah kanan ni, ini adalah energy level. Okay. orbital dia lah. So N1, dua, tiga, empat sebab dia nak sampai empat je. Tak payah buat lima, enam, tujuh. Buat sampai yang dia nak sahaja. Okey, apa yang penting kat sini, awak kena tunjukkan order dan spacing yang betul. Okey, semakin energy level tinggi, dia punya difference between um, level tu dia akan jadi semakin sikit. Sebab apa? Dia berdasarkan formula ni. Delta E equals to Hc per lambda. Semakin tinggi delta maksudnya semakin ke atas, lambdanya akan jadi semakin pendek. Okey, perbezaan dia punya distance ni dia adalah menunjukkan perbezaan lambda. Okey, so kita nampak lambda semakin pendek, maksudnya space dia mesti semakin kecil. So, jawapan nanti dia akan tengok dia punya space awak tu. Betul tak spacing tu? Okey, kalau spacing salah awak akan hilang sebab spacing ni setiap satu ni spacing dia spacing and order lah kita panggil eh. Ya. Okay order tu maksudnya N1 dulu, N2, N3, N4. Bukan N4 kat bawah. Spacing and order ni kita dapat satu markah. So awak lukis macam ni dah dapat satu. Okay apa yang seterusnya soalan nak kita tunjukkan dia kata apa? Draw and draw dah. Show all possible line produce. So all possible line. So Line yang pertama tengok dia beratas sekali. Ha, ni possible line yang pertama ni N turun ke satu. So letak arrow satu. Lepas tu tiga pun boleh turun ke satu. Dua. Lepas tu dua turun ke satu. Okay ini ground state yang pertama. Lepas tu dapat N2 pun boleh jadi ground state. Ah ha, turun lagi. Nah space lah sikit supaya kita nampak beza dia punya ground state. Ha. Ni possible kalau N2. Lepas tu kalau N3 macam tu. Okay so itu adalah all possible arrow. So waktu tunjuk ada berapa arrow? Satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam arrow. So, ada arrow enam, maksudnya awak dapat lagi satu markah kat situ. Okay, so kita dah jawab apa? Draw an level diagram dah. Lepas tu, show all possible line dah. Okay, lepas tu soalan yang ketiga dia kata nak shortest wavelength. Ha, shortest wavelength, kita tengok pada formula ni. Okay. Right? So, shortest wavelength maksudnya delta E paling tinggi. Tengok aja kat sini, kita nampak siapa delta E paling tinggi. Ha, yang paling panjang arrow dia lah. Ha, so, yang inilah shortest wavelength. Hmm, shortest lambda. Okay. right. So, itu adalah the shortest wavelength. Senang je. Awak tengok space ni, tengok mana line paling tinggi. Itulah delta E paling tinggi. Maksudnya wavelength dia paling tinggi. Rendah. Okay. So, kita settle untuk draw energy level diagram. Okay. Right? Ingat bila nak draw energy level diagram. Okay. So, make sure level dia mesti betul. Okay. Soalan yang terakhir untuk part saya eh. Part saya jangan jangan um, keluar daripada YouTube tu. Okay. Ini part saya ada dua orang lagi. Alright. So, soalan seterusnya dia kata apa? Calculate wavelength and spectral for spectral line produce an electron falls from n 5 to n equals 2. Bila kita form 5 maksudnya ini adalah n initial, ini adalah n final. Okay, name the series and state the region of electromagnetic spectrum. Series and region. Okay, so ada tiga soalan kat sini. First, dia suruh cari wavelength. So, apa formula untuk cari wavelength? Yang ni, 1 per lambda sama dengan RH 1 over N1 square minus 1 over N2 square. Nah, kat sini awak kena cakap N1 lebih kecil daripada N2. Okay. Saya label Ni dan Nf ni kalau nak cari delta E. Okay. Ini formula ni awak kena tulis N1 lebih kecil daripada N2. So kalau lengkap semua ni baru dapat satu markah. Kalau tak ada yang ni, awak tak ada markah untuk formula. Okay, so kenapa N1 mesti lebih kecil daripada N2? Sebab kita nak cari wavelength. Wavelength always positive. Okay, so nilai RH, pastikan awak tahu nak pick yang mana. Sebab ada dua nilai RH. Satu untuk kira energy, satu lagi untuk kira wavelength. Kalau nak kira wavelength, nilai dia yang ni. 1.097 darat 10 kuasa 7 per meter. Okay, kalau energy 2.18 eh. Right. N1. So, 5 dengan 3 siapa percik. 3. So, 1 per 3 kuasa 2 tolak 1 per 5 kuasa 2. So, kita akan dapat 1 per lambda dia sama dengan 7.8 darat 10 kuasa 5 per meter. Kita nak cari wavelength. So, terbalikkan. So, kita akan dapat 1.28 darab 10 kuasa negatif 6 meter. So wajib ada unit. Okay so kita dapat sini 2 markah. I adalah IR punya region. Okay, so kita dah habis untuk chapter 2. Sekarang kita akan sambung dengan chapter 4. Okay, so tengok dekat komen ada soalan happy hour. Siapa dapat jawab, awak akan dapat top up. Eh okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Harap momentum masih sama ya, masih kekal, masih tinggi ni semangat. Okay, so kita teruskan dengan soalan number 3A. So ini chapter 4, chapter favorite lukis-lukis ni. Okay, so kita diberi soalan. Nitrogen and phosphorus are in group 15. Okay, so kita ada group 15 kat sini. And unpredictable and, and co, uh, can form covalent compounds. So, what is the maximum number of covalent bond yang boleh form untuk nitrogen dan juga phosphorus? Okay, so sekarang ni, kita nak tengok uh, valence electron untuk nitrogen dan phosphorus dulu. Jadi, bila dia cakap kita ada uh, group 15 kat sini, jadi bermaksud... Valence elektron dia ada sebanyak lima. Sekejap eh.

Okey. Kita teruskan ya. Minta maaf tadi ada masalah teknikal. Okey, so both nitrogen and phosphorus dia kata kat sini group 15 so bermaksud both ada lima valence electron. Okey, so kita lukis dulu. Nak mendapat gambaran ya. So nitrogen kalau kita nak okay valence electron satu jauh-jauh ya. Dua, tiga, empat, lima. Okay so phosphorus pun sama juga. Satu, dua, tiga, empat, lima. So bila kita tengok ada uh, lima valence electron biasanya kita akan cakap okay nanti nitrogen akan ada sehingga lima covalent bond. Tapi salah ya sebab awak kena ingat nitrogen dia berada dalam period 2. So kalau period tu dia punya uh, orbital dia kalau kita tengok period tu dia ada 2s, 2p. Okay then nitrogen ada 5 valence electron 1, 2, 3, 4, 5. So maximum yang dia boleh buat hanyalah 8 sahaja sebab pirit uh, period tu dia ada uh, orbital 2s dan 2p. Jadi kalau maksimum 8 valence elektron bermaksud covalent bond yang dia boleh form hanyalah sebanyak 4 maksimum. Okey. Okey, contohnya kalau macam awak tengok dalam amonium ion, okey kita ada tiga covalent bond. Satu lagi dative covalent bond. Ini contoh N ada sehingga maksimum empat covalent bonds. Okay. okay so sekarang ni uh, kalau untuk fosforus pula so fosforus masih ada lima valence electron tapi fosforus, uh, fosforus berada dalam period 3. So kalau period 3 uh, dia punya orbital 3s, 3p dan juga 3D. So dia ada 5 valence elektron tapi phosphorus dia ada empty 3D orbital. So bila dia ada empty 3D orbital bermaksud phosphorus masih boleh menerima lebihan elektron Melebihi 8, jadi dia boleh mempunyai lebih daripada 8 valence electron. So kalau dia boleh mempunyai lebih daripada 8 valence electron, bermaksud maksimum fosforus boleh form sehingga 5 covalent bonds. Ha, so fosforus ni, ha, ini contoh yang dia boleh gunakan semua dia punya valence electron untuk membentuk covalent bonds. Okay, so markah dekat sini awak akan dapat uh, satu dekat awak menyatakan empat covalent bonds untuk N uh, manakala lima covalent bonds untuk P. Okey. Lepas tu soalan seterusnya dia cakap explain the differences. Okey, so macam mana kita nak explain dekat sini? So kita menyatakan bahawa kalau N okey does not has D-orbita in its valence shell. Okey, untuk dapat satu markah. Manakala untuk phosphorus, kita takap, uh, cakap P-has- the d orbital. So sama ada awak kata d orbital ataupun empty d orbital juga boleh. Okay, itu reason kenapa phosphorus boleh ada sehingga 5 melebihi uh, 4 nitrogen sebab dia ada empty 3d orbital sebab dia berada dalam period 3. Ha uh, N hanya berada dalam period 2. Okay, So seterusnya uh, soalan minta kita draw Lewis structure untuk ammonia dan pcl five. Okay. Okay, kalau untuk draw Lewis structure, eh, pertama sekali kita kena ikut flow dia. So yang pertama adalah count total number of valence electron. So n ada satu, so lima valence electron, hydrogen ada tiga, so tiga valence electron. So kita total kita akan dapat lapan valence electron. Second step, kita draw skeletal structure tapi untuk draw skeletal structure awak kena tahu siapa central, siapa terminal. So in this case uh, kalau ada, uh, sentiasa ada hydrogen, hydrogen takkan menjadi central atom sebab hydrogen dia duplet sahaja dua. Okay so dalam case ni kita akan jadikan N tu sebagai central atom. Okay so N dia ada tiga hidrogen dia akan buat ikatan dengan tiga atom hidrogen kat sini so boleh nampak kita ada tiga bonding pair elektron so kita akan tolak dengan enam so nanti balance kita ada lagi dua so dua tu kalau ikut kita kena isi keliling terminal dulu baru kita isi keliling sentral tapi disebabkan hidrogen adalah dia punya terminal atom so hidrogen ni dia hanyalah duplet Okey, jadi kita tak isi dekat halogen, kita terus isi dua ni dekat nitrogen. So, jadilah macam ni Lewis structure dia. So, kita akan dapat satu markah Lewis structure untuk ammonia. Okey, so kalau untuk uh, PCL5 pula, okey, P dia ada satu, so lima valence electron. Cl ada lima, tujuh kali lima, tiga puluh lima. So akan dapat total valence electron empat puluh. Then second step, draw skeletal structure. So kita, yang ni kita kena determine siapa central. So P berada dalam group 15, where CL group 17. Jadi bermaksud P lebih ke kiri dalam predictable. So lebih ke kiri bermaksud more electro positif. So atom that is more electropositive will become central atom. Okey, so dalam kes ni P jadi central uh, sedangkan Cl jadi terminal. So kalau lima kita buat macam inilah. So Cl jadi terminal atom sebab Cl lebih elektronegatif dia duduk kanan dalam periodic table. Okey, so sekarang ni dalam skeletal structure kita ada lima bond. So bermaksud kita akan ada 10 bonding pair elektron kita tolak. So kita akan ada balance 30. So 30 ni kita kena isi keliling terminal dulu. Kita octetkan terminal. Okay so untuk octetkan terminal CL ni dia dah ada dua ikatan dengan P. Dua elektron dia buat terikat dengan P. So kita balance lagi ada enam lah untuk octetkan dia. So kalau dah satu CL ni enam so yang lain pun sama jugalah. Okay so kalau semua enam kita akan Total 30 so tidak ada atom extra untuk kita isi dekat central. Sekiranya ada extra yang itu kita akan letak dekat central atom. Okay so kita check, bila kita check terminal atom dah octet, central okay central sebabnya uh, P ni ada empty 3D orbital tadi so dia boleh ada lebih daripada 8 tadi. Okay so ini adalah Lewis structure untuk uh, PCL 5. Okey, so satu markah untuk TCL file. Okey, soalan seterusnya, dia minta kita determine molecular geometry untuk both compound. Okey, so untuk molecular geometry both compound, kalau untuk amonia ni, dia ada tiga bonding atom ataupun tiga bonding pair. Dia ada satu lone pair, bermaksud molecular geometry dia adalah trigonal pyramidal. Okay. Whereas kalau P dia ada lima bonded atoms ataupun lima bonding pair ni. So dia akan jadi trigonal by pyramidal. Okey, awak kena ingat ini adalah kata nama. So sekiranya awak tersilap spell satu huruf saja. For example, student dia sangat suka spell B Y P I pyramidal macam ni. So kalau spell macam ni dia salah. So kena ingatlah kalau kata nama tak boleh salah even satu huruf. Okey, so yang ni akan dapat markah both trigonal piramidal dengan trigonal by pyramidal betul satu markah. So total kita akan dapat tujuh markah untuk soalan 3A. Okay, so soalan seterusnya, soalan 3B. Okay, so soalan 3B dia cakap based on the skeletal structure of peroxynitrite ion. Okey so soalan ni peroxynitrite ion O O and O minus already given. So maksudnya dekat sini so make sure awak ikut susunan yang diberi ikut susunan. Okay, yang diberi sebab student akan confuse dengan nitrate ion NO3 minus. Kalau NO3 minus itu adalah nitrate ion. So,

Oh, tunggu sekejap ya. Ada masalah teknikal tak boleh tulis sat. Kan? Terima hmm. sada nah, ada masalah teknikal ni 嗯。

Ini kena pesan. Kalori mesti burn banyak ni. Okay. Uh, dah berjaya diatasi. Okay, so sekarang ni berbalik kepada tadi saya cakap. So soalan ni, dia kata peroxy nitrate ion. So o, o, N O minus tu kita ikut sahaja susunan yang diberi. Sebab student akan confuse dengan Uh, nitrate ion. So kalau nitrate ion yang NO3- itu, itu adalah nitrate ion. So awak kena baca soalan betul-betul. Jangan pilih yang ini sebab ini adalah nitrate ion. Okay. So soalan dia kata draw all the possible Lewis structures. Okay. So sekarang ni kita nak draw Lewis structures untuk OONO O-. Okey, kita tahu kalau nak draw Lewis structure, first step mesti kita kena kira total number of valence electrons. So, untuk the OONO O- kita ada 3O. So, 3O adalah 18 electrons, 1O 6. Kali tiga 18 and 5 so total 23. Okay then kita ada minus charge kat sini bermaksud O O and O ni dia ada addition satu elektron sebab tu dia ada negative charge sebab elektron carry negative charge. So total kita ada 24. Then second step kita draw skeletal structure. So untuk draw skeletal structure kita kena tentukan siapa central siapa terminal. So in this case O dia group 16 whereas N group 15 bermaksud N lebih ke kiri dalam periodic table so that N lebih elektropositif, K okay. elektropositif So dia akan jadi central atom Okay, so kita draw skeletal structure O, oh, O, oh and O oh, macam ni. Okay so dekat sini kita nampak dalam skater structure ada tiga bonding pair elektron, ada tiga bonding pair so that dia ada enam bonding pair elektron. So kita tolak dengan enam kita ada baki 18. So 18 tu kita kena isi keliling terminal. Kita octetkan terminal. So kita isi 6 dekat O si ini. 6 O dah 12, 12. Then antara O dengan N O masih terminal. So 12 3. kita isi penuh-penuh dulu dekat O. Last kali baru, baru kita isi dekat central atom. So 6 12 13 14 15 16 baki dua tu kita isi dekat central end macam ni. Okay, so sekarang ni uh, next step kita check. Kita kena octetkan semua kita punya atom. So O semua dah octet, dah ada enam keliling, dua dalam bonding pair. So lapan. O yang ini pun dah lapan. So N ni hanya ada enam sebab satu, dua, tiga, empat, lima, enam sahaja. O sebelah kanan juga dah octet. So sekarang ni cara octetkan N adalah dengan terminal atom kiri kanan dia tu akan share lone pair untuk membentuk bonding pair. Okey, so saya buat yang pertama dulu. Kalau O sebelah kiri ni dia share untuk membentuk bonding pair. So dia akan form uh, possible Lewis structure yang pertama akan jadi O O N O T C So yang ni okay, Yang ni yang kita dah bentuk tadi Okay Eh sekejap Sorry Okay, dia bagi ke sebelah kanan. Okay. It happen. I'm a human. Okay. Then uh, dia akan jadi. Okay, N ni. Then kita sambung. Satu, dua. Okay. So, bila kita check sekarang ni. O yang paling kiri ni dah octet. Oh yang sini pun 1 2 3 4 5 6 7 8. So bila ada double bond ni kat sini sahaja ada 4 a uh, elektron. So dah cukup 8 n ni pun dah cukup 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh sebelah kanan pun octet. Okay disebabkan ini adalah ion, so jangan lupa letakkan bracket dan letak negatif charge. Ini selalu sudah lupa. So sekiranya tidak ada bracket dan negatif charge tu nanti akan hilang markah. Okay and uh, satu lagi uh, perkhidmatan ya kalau Lewis structures mesti sentiasa ada dot dekat keliling terminal pun ada dot dekat central pun kena ada dot sebab dia adalah Lewis structures. Okay then uh, susunya dia akan boleh membentuk satu lagi possible Lewis structure apabila Oh yang sebelah kanan pula dia share dengan central atom N. So dia akan membentuk O, O, N, O. Okay, isi je yang tadi. Ini maintain semula. Okay. Okay, so apabila O ni dia bagi dekat sini, dia akan membentuk double bond tu di sini. Okay. So sekarang ni letak bracket dan juga minus charge. So ini adalah dua possible Lewis structure untuk peroxy ion. Okey, seterusnya dia minta kita assign formal charge untuk setiap atom dalam structure tersebut. Okey, so ini adalah formula untuk formal charge iaitu valence electron tolak dengan lone pair electron tambah dengan bonding pair Okey, tapi awak tak perlu hafal formula ni. Saya ada tips untuk memudahkan awak kira formal charge sebab nilai formal charge tu kita kena letak nombor kecil-kecil atas setiap atom. Okey, cara dia adalah Okey, so kita ambil O, kita kena tahu valence electron O then kita just tolak sahaja apa sahaja yang berada di keliling O. Okay, so kita tahu O ni dia ada enam valence elektron. So dia ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. So keliling dia ada tujuh benda. So enam tolak tujuh awak akan dapat negatif satu. So nombor tu yang awak letak kecil-kecil atas setiap atom tersebut. Okay, so kita Uh, buat pula untuk O di sebelah kanan dia. So O ni dia ada satu, dua, tiga, empat, lima. So enam tolak lima akan dapat positif satu. Buat kaedah yang sama N ada lima, lima tolak satu, dua, tiga, empat, lima yang dikeliling dia. Okay, satu, dua, tiga, empat, lima. So N tolak lima kita akan dapat, uh, lima tolak lima kita akan dapat kosong O 6 tolak 7 negatif 1. So, ini formal charge untuk uh, uh, Lewis structure yang pertama untuk nitrate ion. Okey untuk structure yang kedua, kita guna kaedah yang sama juga kita akan dapat yang ini negatif 1, 6 tolak 7. O ni 6 tolak 6 kosong. N ni 5 tolak 5 kosong. And uh, O ni 6 tolak 6 juga kosong. Okay, so akan dapat markah dekat formal charge kedua dua ion. ah ha, tadi lewis structure dapat markah ya lewis structure setiap satu dapat markah formal charge atas setiap uh, atom akan dapat juga markah okey seterusnya dia nak Uh, determine the most stable Lewis structure untuk ion. Okay, so untuk mudahkan awak nak jawab, kita labelkan. So, untuk Lewis structure yang pertama ni, kita labelkan sebagai A. Yang ni kita label sebagai B. Okay, untuk... Okay. Uh, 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 determine the most possible Lewis structure, dia ada step. Yang pertama sekali kita pilih Lewis structure yang semua kosong formal charge. Tapi dalam kes kita tak ada yang uh, semua kosong tapi kita ada yang banyak kosong. So sebab yang A ni dia ada banyak formal charge negatif 1 plus 1 negatif 1. So of course lah B paling banyak kosong. Bermaksud yang the most possible ataupun the most stable with structure adalah B. Then dia minta reason. Reason dia ada sebab awak boleh tulis B has The lowest Formal Charge Okay, so awak akan dapat Markah dekat Awak identify uh, B, awak dah label tadi Tak payah redraw, buang masa, then awak just Cakap B ada lowest formal charge Kosong, kalau semua kosong awak tulis B has all Zero formal charge Okay, itu pun boleh, yang ni Bukan semua kosong, so has lowest formal Charge, okay Seterusnya soalan minta okay, soalan minta uh, what is the hybrid of an atom in the peroxynitrite ion? Okay. Okay, so dalam peroxynitrite ion dia minta hybrid N, okay, hybrid N yang ni. Okey itu central atom dia. Jadi untuk tentukan type of hybrid dia banyak kaedah tapi saya uh, kongsi dengan awak kaedah yang bagi saya paling simple. Okey kita cari apa benda yang ada dekat keliling dia. So kita tengok berapa banyak atom that bonded dekat central atom tu dengan berapa banyak lone pair. So untuk end central atom ni dia ada dua oksigen. So maksud dia ada dua bonded atom. So kita letak kat sini dua. And then dia ada satu lone pair kat sini. So awak letak satu lone pair. Bermaksud total dia akan ada tiga. So tiga tu bermaksud dia akan hybrid. Dia akan kacau antara tiga orbital. So kalau tiga orbital dia akan kacau antara S, P dengan P. Sebab dia ada tiga. So kalau lah contoh dia ada lima total empat uh, bonded atom satu lone pair. Dia akan kacuk lima orbital. So dia akan jadi S, P, P, P D. So ini akan jadi SP3D Dan seterusnya lah So dalam kes kita sekarang ni adalah SPP So SPP awak tulis saja SP2 So awak akan dapat satu markah Untuk type of hybrid untuk N central atom dekat sini SP2 Okay Seterusnya dia minta angle Untuk OON So OON Okay saya dah pecahkan dekat sini So awak kena tahu Central dia adalah Dalam kes ni O So untuk angle O Ah, okay. Belum, belum lagi, belum lagi. Okay, so untuk bila O ni central, awak kena tahu untuk tentukan angle, awak kena tahu basic molecular geometry dulu. Okay, so untuk tahu basic molecular geometry, kita just tambah lone pair, tambah dengan bonded atoms dia ada berapa. So dia, uh, central ni dia ada dua bonded atoms and then dua lone pair, so total empat. So kalau dia ada empat uh, arrangement of electron pair, Okay. Bermaksud dia punya basic molecular geometry dia ataupun arrangement of electron pair dia adalah tetrahedral, so angle untuk tetrahedral adalah seratus sembilan puan lima degrees. Okay, angle ni awak kena hafal untuk angle basic molekul geometri. Okay, sekarang ni ini bukan basic molekul geometri sebab dia ada lone pair. Apabila dia ada lone pair, dia punya angle akan reduce daripada angle basic molekul geometri. So awak hanya perlu letak less than daripada 19.5 so it, uh, it will become less than 19.5 degrees so akan dapat satu markah dekat angle OON Okey kita tengok pula uh, angle untuk ONO. O. So sama juga method dia. Ini adalah central dia tadi saya pecahkan ya. Saya pecahkan actually daripada yang ini. Ha okey supaya awak mudah nampak. So sekarang ni N ni dia ada 2 bonded atom dan dia ada satu lone pair. So total 3. So bila dia ada 3 arrangement of electron pair bermaksud basic molecular geometry dia adalah trigonal Uh, sorry uh, triangular planar so angle untuk trigonal planar adalah 120 tapi ini bukan basic molecular geometry sebab dia ada lone pair so bila ada lone pair angle dia akan reduce sebab dia tolakkan dia lebih kuat so awak perlu tulis less than sahaja daripada basic angle so less than 120 degrees yang ni pun akan dapat satu lagi markah. Okey, satu markah lagi adalah apabila awak menulis arrangement of electron pair bermaksud awak tulis basic molecular geometry untuk kedua-dua betul akan dapat satu lagi markah. So dalam kes ni awak tulis tetrahedral dan juga trigonal planar untuk basic molecular geometry dapatlah lagi satu markah. So total uh, soalan uh, dekat sini adalah 10 markah. Okey. Okay, so sekarang ni uh, boleh uh, soalan happy hour ya Okay, boleh tengok kat situ soalan happy hour Okay, so sila jawab ya soalan happy hour tersebut Okay, uh, kalau sekiranya ada yang masih belum study uh, Chapter lukis-lukis ni, chapter 4, uh, saya ada explain detail ya, cara lukis hybrid, orbital overlap, nak tentukan type of hybrid, kaedah mudah tu, so nanti awak boleh search. YouTube Puan Aimi, tapi later okay, later awak search, saya ada explain detail dekat situ. So sekarang, tapi later ya, sekarang saya nak continue dengan soalan uh, lain iaitu soalan chapter 5, soalan chapter 5 gas. Okey, soalan ni senang sebab dia hanya melibatkan formula. Awak hafal formula, awak masuk nilai, awak boleh jawab. Okey, so sekarang ni kita tengok soalan. So, dia kata gas C with mass. Okey, ni data yang diberi. Okey, ni semua data yang diberi. Highlight data yang diberi. Then dia kata equal dengan volume. Okey, ni untuk carbon dioxide. Okey, untuk soalan gas ni saya sarankan awak lukis. Sebab bila kita lukis, kita lebih nampak. Okey dia akan membantu kita untuk menyelesaikan masalah ni. So saya lukiskan gas C ini duduk dalam satu kontainer, gas carbon dioxide juga satu kontainer dan so, saya senaraikan dia punya data yang diberi. Okey, so soalan dia minta kat sini calculate the molar mass and the density of the gas. Okey, so of the gas kat sini bermaksud gas C. Okey. Okey. Bila kita senaraikan kita dah ada mass 8 gram 273 Kelvin. Okey, kenapa Kelvin? Sebab kita tukarkan temperature kepada a uh, uh, Celsius kita tukarkan kepada Kelvin. Okey, reason dia adalah sebab kita nak guna R. R yang kita akan guna adalah gas constant, nilai dia 0.08206. Unit dia adalah L atm per mol, per kelvin. So that semua uh, data yang diberi, awak kena tukarkan volume kepada liter. Okay, liter. Pressure mesti tukar dalam atm. And then temperature kena tukar dalam kelvin. Itu reason kenapa saya tukarkan kosong degree Celsius kepada kelvin. Sebab saya hanya nak guna satu nilai R sahaja. Better buat macam tu juga lah. Fix satu nilai R. Okay, then pressure dia boleh 0.87 atm, volume X. Dia kata volume C sama dengan volume carbon dioxide. So carbon dioxide pula data dia bagi kat kita mass sahaja 11 gram tapi dia bagi at STP. So if at STP, awak kena tahu ya, standard temperature and pressure. So kalau temperature STP nilai dia kosong degree Celsius, pressure 1 ATM. Okay, so sekarang ni kosong degree Celsius, dia akan jadi 273 Kelvin juga. Ah uh, Ini 1 ATM, ini mass yang diberi. So daripada data-data diberi ni, kita kena cari dulu volume untuk carbon dioxide. Sebab kita perlukan volume C. Sebab soalan dia minta kita cari molar mass dan density untuk C. So kita nak cari volume carbon dioxide kat sini menggunakan formula PVNRT. Okay, so PVNRT. And RT okay so awak akan dapat satu markah tulis formula pun dah dapat markah Okay then kita masukkan uh, nilai yang diberi Okay so kita nak cari volume carbon dioxide sebab dia sama dengan volume gas So volume carbon dioxide mole dia kat sini mole carbon dioxide diberi 11 gram So kita cari dulu mole carbon dioxide So 11 gram bahagi dengan 44 molar mass dia uh, per mol So awak akan dapat dekat sini 0.25 mol So masuk kat dalam ni 0.25 mol R 0.08206 LATM per mol per kelvin Okay masukkan unit sebab nanti dia membantu unit akhir kita Temperature 273 kelvin Okay and then pressure diberi untuk carbon dioxide 1 atm. So kat sini awak boleh nampak ya kita akan cancel atm dengan atm and then kelvin dengan kelvin. Okay and then mole dengan mole bermaksud unit kita nanti adalah dalam liter. So kita akan dapat jawapan 5.60 liter. So satu markah dekat volume. Okey. And then seterusnya soalan dia minta kita cari molar mass uh, untuk gas tadilah sebab kita dah dapat volume a uh, carbon dioxide bermaksud volume carbon dioxide kat sini juga uh, gas C juga adalah 5.60 liter sebab dia sama. Okey. So kita nak cari molar mass gas C. So daripada formula PV=nRT tu tadi kita nak wujudkan a uh, molar mass. So Uh, mola mes wujud daripada mass bahagi dengan mola mes. Okay. And then RT. Jadi kita nak mencari mola mes kesi. So tulis dia sebagai subjek. Mola mes kesi. Okay. So kita akan dapatkan mass dia diberi adalah lapan gram. So lapan gram and then darab dengan r dia 0.08206 latm per mole per kelvin temperature diberi 273 kelvin okey bahagi dengan pressure dia 0.87 atm dan juga volume 5.60 liter so apabila kita cancel unit l dengan L ATM dengan ATM Kelvin dengan Kelvin so unit yang tertinggal adalah gram per mol. So gram per mol adalah unit untuk Mola mass. Ada unitnya. So kita akan dapat 36.79 gram per mol. So yang ini awak akan dapat markah dekat uh, kita cari tadi gantian nilai tadi dan juga jawapan akhir untuk uh, Mola mass dia. Okay, so seterusnya kita nak cari density pula. Okay, so nak cari density, kita tahu formula density adalah mass over volume. Okay, so sekarang ni daripada formula tadi kita kan ada P sama dengan mass over uh, volume and then kita manipulate formula ni eh kita akan dapat rt over molar mass okey so sekarang ni molar uh, mass over volume tadi ni adalah density kita jadikan sebagai subject so dia akan jadi density sama dengan p darab dengan molar mass over RT. Then kita boleh start masuk nilai. So untuk gasi tadi pressure diberi 0.87 atm untuk molar mass dia yang dapat kita dapat tadi 36.79 gram per mol R 0.08206 LATM per mol per kelvin And temperature given to 73 kelvin Okay, then yang ini kita boleh uh, Cancel unit ATM dengan ATM And then mol dengan mol, kelvin dengan kelvin So, kita akan tahu kita punya density punya unit gram per liter Okay, density ni unit dia boleh jadi gram ml juga. So kalau masukkan unit so awak taulah unit akhir dia adalah 1.43 unit dia adalah gram per liter bukan gram per ml. So markah akan dapat dekat gantian nilai okay, jalan kerja dan juga jawapan 1.43 gram per liter dan akhir sekali soalan dia tanya untuk soalan ni ya Uh, what would be the pressure of the volume if the gas, apa, uh, volume gas tu kita double. Okay, volume gas kita double. Tapi temperature kita cap constant. Okay, so yang ni, kita boleh tengok initial value yang kita ada tadi ya, menggunakan formula. V nRT, RT So ini adalah nilai awal yang kita ada So P malah condition pertama dia uh, Over V Okay ni condition pertama yang kita ada Tapi sekarang ni kita kata Apabila V ni kita doublekan dia So V tu jadi 2V lah Temperature dia kita cap constant So uh, uh, V sahaja yang berubah So kita akan dapat condition yang kedua Kita akan dapat nRT over 2V Sebab kita doublekan dia punya volume Okay and then sekarang ni Kalau saya fakturkan dia So saya akan dapat 1 per 2 darab nRT over V So ini samaan kita yang kedua So awak boleh nampak samaan kita yang satu tadi ni nRT over V ni adalah nilai P1. So saya gantikan masuk kat sini. So saya akan dapat P2 sama dengan setengah P1. Ha, jadi bermaksud condition kedua apabila kita double nilai dia akan berkurang separuh daripada initial value. So kita boleh tulis jawapan dia. Okay. Pressure decrease to half of Its okay of the initial value of initial value okay sebab dia akan berkurang sebanyak separuh so markah akan dapat dekat sini ah uh, yang pertamalah condition awak bagi apa boleh kita double tadi satu markah Okay then awak akan uh, bila awak faktorkan tadi tu half P1 dan jawapan akhir tadi tu. Oh, hilang. Sat nas, saya tulis balik. So, pressure decrease to half of the initial value. So, ia ini satu lagi markah. Okey. Okey. So sekarang ni total dia akan dapat sembilan markah. So inilah cara penyelesaian gas untuk soalan ini. Okey. So uh, seterusnya uh, saya pass kepada Puan Syikin ya untuk meneruskan sesi ni. Okey, Assalamualaikum. Okey, so kita teruskan perbincangan. Okey, perbincangan untuk chapter 6 dan juga chapter 7 ada lagi dua soalan. Okey. So kalau kita baca soalan ni, uh, first kali saya tulis dulu equation. So kita ada SO2Cl2. So we have SO2Cl2 gas. So dia Uh, kita guna reverse arrow To form SO2 gas Plus CL2 gas Okay, ni equation kita So, soalan kita The ratio is endothermic And amount of 0.2 mol SO2 CL2 Was placed into letter, a Little vessel and allowed to reach Equilibrium. Calculate the Equilibrium constant. So, dalam Case kita ni, kita nak determine Kc. So, uh, actually table ice kita ni kita boleh start dengan mole initial boleh, concentration initial boleh ataupun pressure initial. Tapi kita sesuaikan dengan apa kehendak soalan. So dalam soalan ni since kita ada mole dan juga kita ada volume container, so soalan suruh kita calculate equilibrium constant. So dalam kes kita ni kita nak calculate Kc. Jadi saya start table ice saya menggunakan concentration initial. So untuk dapatkan concentration initial, so kita ada 0.2 mol divided by 2 liter container. So saya dapat 0.1 mula. Okay. So SO2 dengan Cl2 since dia adalah produk, so produk belum terbentuk di awal tindak balas. Okay. Concentration change kita, so dia akan tercerai, disosiat sebanyak tolak X. So SO2 akan form Plus x and Cl2 akan form sebanyak plus x. So at equilibrium, so kita akan form 0.1 minus x untuk SO2 Cl2. SO2 kita akan form sebanyak plus x and Cl2 kita akan form sebanyak plus x juga. Okay, so sekarang uh, kita nak dapatkan nilai Kc. So Kc is equal to concentration of SO2 times concentration of Cl2 divide by concentration of SO2 Cl2. Okay. Then kita substitute value. So x squared so x squared divide by 0.1 minus x. So uh, kita masukkan nilai kat sini di mana kita dah di, kita telah ada maklumat uh, gas klorin at equilibrium bersamaan dengan 0 .0 0.08. Jadi saya masukkan nilai, saya dapat 0.08 kuasa 2 bahagikan dengan 0.1 tolak 0.08 so saya dapat jawapan saya KC sama dengan 0.32 Okey, biasanya untuk table ice kita ni kita akan dapat satu markah untuk table ice Okey, dan tulis formula KC atau substitute value So saya suggest supaya kita Tulis formula KC Sebab kalau kita substitute value yang salah Kita still dapat one mark untuk uh, Formula KC And last sekali kita akan dapat Final answer untuk KC Dalam chapter ni kalau korang Nak tulis unit pun tak apa Kalau tak nak tulis unit pun tak apa Maksudnya unit dia tak insist So siapa yang nak tulis unit kita boleh tulislah Yang ni unit dia M2 yang ni M, so bila kita potong, kita dapat 0.32 molar. Tapi tak nak tulis pun, tak apa. Okay, so untuk soalan yang seterusnya, the system in equilibrium is disturbed by adding 0.14 mol of SO2Cl2 at the same temperature. Calculate the concentration of sulfuric uh, chloride and chlorine at the new equilibrium. Actually, biasanya, kita belajar uh, apabila kita add concentration SO2 Cl2 so according to the le chatelier principle so when we add concentration SO2 Cl Cl2 so equilibrium position will shift to The right selalunya kita hanya discuss dalam bentuk kualitatif Tapi dalam kes kita sekarang ni uh, Kita nak discuss dalam konteks uh, kuantitatif Di mana kita diberikan nilai sebanyak 0.14 mol SO2 Cl2 Kita tambah up ke dalam sistem yang telah mencapai equilibrium So pada equilibrium kita ada concentration SO2Cl2 adalah tadi kita dapat daripada soalan tadi kita ada 0. Point, kita ada 0.01 tolak 0.08 maksudnya pada equilibrium SO2Cl2 kita adalah 0.02 molar saya ambil nilai pada equilibrium dulu. Manakala concentration SO2 0.08, Cl2 pun 0.08. Mana saya dapat nilai ni? Saya dapat nilai ni daripada nilai di sini. Okay. Nilai pada equilibrium kita untuk soalan sebelum ni. Okay. So saya masukkan nilai equilibrium uh, untuk soalan yang baru ni. Tetapi kita tambah dengan 0.14 mol SO2 Cl2. So we add 0.14 mol. Saya bahagikan dengan 2 liter lah. Okay. So sekarang kita nak kena cari berapakah nilai concentration ataupun uh, nilai concentration yang baru pada equilibrium yang baru. So SO2, Cl2 dia akan tercerai sebanyak tolak x. SO2, Cl2 akan plus x. Cl2 pun akan plus x. Sebab kita tahu bila kita add SO2, Cl2, equilibrium position will shift to the right. So bermaksud concentration SO2 CL2 akan berkurang manakala konsentrasi SO2 and CL2 akan increase. So dalam case kita ni, so pada equilibrium kita akan dapat 0.09 minus X manakala SO2 akan dapat plus X and CL2 pun akan dapat, sorry saya tertinggal, so yang ni pun akan dapat 0.08 plus X. Okay, so sekarang kita nak cari the new concentration. So KC equal to concentration of so2 times concentration of cl2 divided by concentration of so2 cl2. Okey, dalam uh, soalan yang kedua ni tak ada markah dah untuk kc disebabkan oleh uh, telah diberikan dekat soalan sebelumnya. Tetapi kita akan dapat untuk yang pertama kita tahu kita kena masukkan nilai pada equilibrium dan kita nak dapatkan nilai concentration yang baru untuk the new equilibrium. Okey. So masukkan value Kc okay, is equal to 0.32. Okay, so saya masukkan nilai 0.08 plus x squared dibahagi uh, 0.09 minus x. Okay, saya nak ingatkan di sini dalam chapter ni tak ada yang kita boleh assume. Yang kita boleh assume tu adalah dekat dalam chapter 7. So kat dalam chapter ni kita kena selesaikan menggunakan kaedah kuadratik. Okay so selesaikan soalan menggunakan kaedah kuadratik. Saya dapat x squared plus 0.48 x minus 0.0224 is equal to 0 and x value is Okay Since soalan kita Dia nak dapatkan Calculate the concentration of sulfuric chloride Okay the new concentration For SO2Cl2 Is equal to 0.09 Minus 0.0428 So we get 0.047. Molar so ini adalah Concentration yang baru Apabila kita add SO2 CL2 yang telah mencapai Equilibrium and the new Concentration for CL2 So we get 0.08 Plus 0.04 To it So we get 0.123 molar. So saya nak ingatkan di sini apabila soalan minta kita determine concentration. So final answer kita adalah concentration. Jadi wajib letak unit. Final answer wajib berserta dengan unit. Okay. Untuk soalan seterusnya, soalan nombor enam. Okay. Soalan nombor 6, the figure 1 below shows the pH curve of an acid base titration. 20 ml of YOH solution is titrated with 0.15 molar HCl. So apabila kita dapat titration curve berbentuk begini, so di mana di bawah ni adalah volume of HCl added. Jadi kita tahu di dalam buret kita ni mengandungi, so dalam buret kita ni mengandungi HCl 0.15 molar. Manakala di dalam conical flask saya ni mengandungi 20 mL YOH. Okay. Mengandungi base. Okay. So determine the initial concentration of YOH. Initial concentration bermaksud kita tak start lagi titration kita di mana kita tak buka lagi kita punya stopcock. So dalam conical flask kita mengandungi hanya base sahaja. So, since YOH ni adalah strong base Macam mana kita tahu strong base Sebab dia nampak YOH ni Nampak OHnya So, ini adalah strong base So, macam mana kita nak determine initial concentration untuk YOH Okay So, daripada uh, graf saya ni saya dah tahu pH untuk initial concentration sama dengan 13. Kita tengok kat macam ni. Pada kosong HCl bermaksud kita tak buka lagi stopcock, kita dapati pH dia 13. So pH, initial pH sama dengan 13. Ini adalah initial pH. So initial pH kita sama dengan 13. So bila initial pH 13 dan kita tahu ini adalah base. So bila kita ada base, so kita kena dapatkan nilai poh so poh equal to 14 minus 13 so saya dapat nilai poh sama dengan 1 so since formula poh equal to negative log concentration of oh minus so 1 equal to negative log concentration of oh minus so we get concentration of oh minus is equal to tekan calculator tekan shift log Negatif 1 So saya dapat 0.1 Mula So ingat initial concentration Berserta dengan unit untuk final answer Okay untuk soalan yang kedua Calculate the volume total of solution At equilibrium So keyword kita pada equilibrium So at equilibrium Kita ada uh, YOH Equals Plus HCL aqueous. So uh, tindak balas antara asid dan base kita akan gunakan single arrow. So kita akan dapat YCl aqueous plus H2O di mana kita tahu ratio dia adalah 1 to 1. So bila ada ratio 1 to 1 kita nak dapatkan total volume at equilibrium kita akan guna formula MA VA equal to MB VB sebab ratio dia 1 mole base dengan 1 mol asid. Okay, so MAVA equal to MBVB. So, asid yang kita gunakan 0.15. Volume asid kita nak determine. Uh, base kita, kita gunakan, okay kita dah cari dah tadi. Molariti base kita adalah 0.1. V base kita sama dengan 20 ml. So, kita dapat V asid bersamaan dengan 13.33% mL. So ini adalah volume asid yang kita masukkan ke dalam conical flask. Tapi soalan kita nak volume total. Jadi volume total bermaksud kita dah masukkan a uh, 13.33 mL ke dalam conical flask kita. Jadi volume kita adalah 20 mL campur dengan 13.33 mL. So kita dapat 33.33 .33 mL. So ini adalah volume total yang ada dalam conical flask kita. Okey, seterusnya okey, calculate the initial pH if yoh solution is replaced by 0.1 molar ammonia with pkb 4.74. Bermaksud sekarang ni untuk soalan ni, apa yang berlaku sekarang ni dalam conical flask kita kita tukarkan dengan uh, 0.1 molar amonia so dalam um, buret masih kekal 0.15 molar HCl so apa yang berlaku kita nak cari initial pH um, untuk amonia so kita kena faham sekarang ni amonia ni adalah weak base so kalau weak base kita kena faham dia adalah partially dissociate kalau nak dapatkan PH ataupun POH untuk weak base, kita kena construct ICF table. Okay. So sekarang kita nak construct ICF table. Okay. Tapi sebelum tu, kita diberikan dengan nilai PKB. Soalan saya, berapakah nilai KB untuk soalan ni? Siapa yang dapat cuba kira berapakah nilai KB sebab kalau kita tak ada nilai KB kita tak boleh determine POH dia. Okay. Ada yang dah dapat nilai KB? Ada siapa-siapa yang dapat nilai KB? Boleh tolong, tolong tulis dekat komen tolong kirakan untuk saya berapakah nilai KB? Ada siapa-siapa yang dapat? Apa formula PKB? Okey, apa formula PKB? Okey. PKB is equal to negative log KB. Okey. PKB bermaksud negative log KB. Okey. So PKB kita 4.74 equal to negative log KB. Okey. Siapa yang dapat? Berapakah jawapan untuk KB? Okey. So boleh tekan kalkulator. So kita akan dapat 1.82 kali 10 kuasa negatif 5. So ingat kadang-kadang Soalan boleh bagi kat kita nilai KB terus So kalau dia bagi kat kita nilai KB Terus guna Tapi soalan kita ni dia bagi kat kita PKB So kalau PKB kena faham Maksud PKB tu bermaksud Negative log KB Okay so kita cari dulu nilai KB Okay so first kali untuk soalan ni Kita kena start dengan tulis equation untuk amonia. So NH3 plus H2O So aero kita reversible. So yang ni dalam fasa aqueous. H2O fasa liquid. So kita akan dapat NH4 plus aqueous plus OH minus aqueous. Okay. Dekat sini ada ramai student yang tanya. Madam waktu bila kena tambah water, waktu bila tulis equation tak tambah water. Actually kalau kita nak tulis equation untuk weak acid, kita nak tambah water tak apa, tak nak tambah water pun tak apa. Tapi bila kita nak tulis equation untuk weak base, kita kena plus water. Sebab apa? Sebab kita kena faham base tu dia nak accept proton. Okay, dia nak accept proton. So, dari mana dia nak accept proton? So, dia kena accept proton daripada H2O. Jadi, equation kita mesti ada H2O baru kita dapat complete equation. Okay, so saya start dengan Concentration initial untuk ammonia, 0.1, 0, 0. H2O saya dash saja sebab dalam fasa liquid, dia tak terlibat dalam pengiraan Ka ataupun Kb. Concentration change, so ini akan tolak X, ini akan plus X, yang ini pun akan plus X. So, concentration final kita nanti, kita akan dapat 0.1 minus X plus X plus X. So, Tulis formula Kb. So Kb is equal to concentration of NH4+ times concentration of OH- divided by concentration of ammonia. Okay, di sini um, boleh kita akan dapat nilai kalau tulis formula Kb atau ganti nilai. So Kb kita kita dah dapat dah tadi value Kb. 1.82 times 10 to the power of negative 5 is equal to x squared divided by 0.1 minus x. Okay, so di sini apa yang kita kena buat? Kita kena checking. Okay, checking dulu ya. Checking ni actually tak tunjuk jalan kerja pun tak apa sebab biasa kita tak ada, tak ada markup untuk nilai checking. Korang boleh tekan saja calculator, tekan nilai alpha equal to punca kuasa 2 KA divide by concentration initial darab 100%. Okey, dalam kes kita ni bila saya checking, saya dapat nilai alpha sama dengan 1.34% iaitu kurang daripada 5%. Okey, yang ini kita boleh checking tekan kalkulator saja pun tak apa. Okey. So kat mana markah dia? So markah dia bila kita dapati nilai alpha kurang daripada 5%, kita kena tulis ni. KB very small than 1 So 0.1 minus x is equal to 0.1. Okay. So kat sini ada markah satu kat sini. Okay. So saya tulis balik formula kita 1.82 kali 10 kuasa negatif 5 equal to x squared divided by 0.1. Ingat ya chapter ni saja boleh kita assume. Chapter 6 tak boleh. So cari nilai x. So saya dapat nilai x 2.35 kali 10 kuasa negatif 3 mola. Okey, since kat sini apa yang kita dapati? Kita dapati nilai X bersamaan juga dengan concentration OH minus. So bila kita dapat concentration OH minus, so apa yang kita boleh buat? Kita kena kira POH dulu. So POH equal to negative log concentration OH minus. So equal to negative log 1.35 times 10 to the power of negative 3. So kat sini saya dapat 2.87. Okay so jangan stop di sini. Teruskan sampai dapatkan pH. So pH equal to 14 minus 2.87. So kita dapat 11.13. Okay so markah kita di mana? So markah kita. Okay markah kita. So yang pertama tulis equation dengan betul Make sure arrow untuk weak base Mesti reversible arrow Okay so itu satu markah KB atau ganti ni Satu lagi markah Okay tulis ni tadi satu markah kat sini So dapatkan nilai POH satu markah Dan lagi satu dapat final answer kita ni Lagi satu markah So untuk soalan ni kita ada 6 markah. Okey. Untuk soalan yang terakhir. Okey, untuk soalan yang terakhir. Calculate the solubility product of magnesium phosphate Mg3PO4 tu. Okey, jika diberikan dengan nilai KSP. Okey, so Mg3 PO4 2, fasa solid aero reversible so kita nak dapatkan 3 mg 2 plus aqueous plus 2 PO4 3 minus aqueous ok tulis ini wajib face kena betul aero kena betul so baru kita akan dapat satu markah sangat straight kat sini make sure aero and face betul satu markah so KSP Ksp is equal to concentration of Mg2 plus to the power of 3 and concentration of PO43 minus to the power of 2. Okey, dalam kes kita ni kita tahu Mg2 plus akan terbentuk sebanyak plus 3x yang ni akan terbentuk sebanyak plus 2x. Okey, kat sini satu lagi markah untuk formula Ksp atau masukkan nilai kita, nilai Ksp 5.2 kali 10 kuasa negatif 24 equal to 3x kuasa 3 darab 2x kuasa 2. So, saya dapat 5.2 kali 10 kuasa negatif 24 equal to 108 x kuasa 5. So, saya selesaikan saya dapat nilai x 4.815. Sorry, saya dapat nilai x sama dengan 8.64 kali 10 kuasa negatif 6 mol per liter ataupun mula. Okey, ini kita punya final answer. Okey. So saya rasa itu sajalah perbincangan kita untuk slot yang kedua daripada saya. Ada soalan nak tanya? Kalau awak ada soalan nak tanya apa-apa boleh tanya dekat komen. Okay, saya buka untuk soalan. Kalau ada apa-apa soalan. Ada soalan? Oh, face wajib ah untuk uh, nilai KSP ni wajib. Chapter 7 pun wajib terutamanya waktu kita nak buat sok hidrolisis. Untuk soalan yang melibatkan sok hidrolisis, fasa adalah wajib. Maksudnya kalau kita tulis equation betul tapi tanpa fasa, kita tak akan dapat markah. Ada soalan lagi? Thank you. Uh, kalau soalan just predict polarity uh, saya sebenarnya saya lebih suggest awak tengok markah dulu so kalau let's say awak tengok markah dia satu saja just mention berapa uh, apa polar atau tak polar tapi kalau let's say awak tengok markah dia tiga ke so first kali ah uh, kadang awak boleh tunjuk uh, arrow Uh, Elektronegativiti Daripada siapa yang lebih elektropositif Kepada siapa yang lebih elektronegatif Lepas tu terangkan Sama ada dia symmetrical Ataupun tak symmetrical Lepas tu terangkan juga nilai mu Sama ada mu kita tu equal to zero Ataupun mu not equal to zero Dan kita boleh cakap lah uh, Dipole moment cancer each, uh, each other So mu is equal to zero Ataupun not equal to zero Tapi dia depends kepada Markah untuk soalan tu kalau awak tengok markah banyak, uh, explain kena banyak. Ada lagi soalan berkaitan dengan marking? Okay. Uh, so good luck untuk semua. So kalau tak ada soalan saya paskan kepada moderator dan saya ucapkan good luck untuk semua pelajar KMK uh, untuk PSPM kita, untuk PSPM. So saya doakan semua pelajar-pelajar KMK akan mendapat A uh, e untuk chemistry dan dapatkan result yang baik untuk PSPM 1. Okay, thank you, Madam Nurashikin. Right, so uh, here are the winners for Happy Hour Session. So congratulations, Dexter Ting Wang, Liu Pichen from S46, uh, S45, and also Given Raj from S46. So don't forget to claim your prize from Madam Nurul Faizi. So uh, before we end, thank you again, okay, for spending your time. And also thank you the technical teams and also the panels for spending time to uh, um, to make this uh, successful, right? So we uh, the lecturers from Chemistry Unit of KMK wish you all the best for the upcoming PSPM. May all of you right we um, uh, had a successful result. Uh, hopefully everyone get A. okay? So um. Okay, here at the panel, want to say a good luck wish for you, right? So thank you again and have a nice day. So I let the technical team to take over and say the last goodbye for you.